Penonton setia TV PSS Bersama saya Fakiha Mardia Dalam segmen Suara Inspirasi Murid Di mana kita akan bawakan Kisah-kisah hebat daripada pelajar sekolah Yang telah yang telah berjaya Mencapai sesuatu yang luar biasa Hari ini kita akan berbual Tentang satu topik yang sangat menarik Bagaimana hobi membaca Boleh membawa seseorang ke dunia penulisan Dan akhirnya berjaya menerbitkan Bukunya sendiri Hadirin pasti tak sabarkan nak berkenalan dengan tetamu istimewa kita hari ini? Beliau ialah seorang pelajar, dia, beliau beliau ialah seorang penulis muda yang juga yang juga murid sekolah kita sendiri. Jom kita raikan saudari Airin Sahia binti Nur Akmaluddin dari kelas 6 Omega SK Jalan Datuk Palembang. Hai Airin, apa khabar? Hai semua, saya sihat. Alhamdulillah. Awak pula macam mana? Sihat? Sihat Alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi menjemput saya ke program ini. Sama-sama. Sebelum kita mula dengan topik menarik hari ini, boleh Ayrin perkenalkan diri kepada penonton kita? Boleh sangat, Fakihah. Nama diberi Ayrin Zahia binti Nurul Akmaluddin dari kelas 6 Omega SK Jalan Datuk Palembang. Saya sangat suka buku. Maka, tidak hairanlah kalau saya minat membaca sejak kecil lagi. Kalau saya ada masa lapang, saya akan habiskan masa dengan buku. Tak kisahlah. Buku cerita ke, komik ke, novel ke atau pemotivasi. Membaca memang jadi hobi kegemaran saya daripada dulu sampai sekarang. Selain membaca, saya pun ada hobi yang lain juga. Baca menari, menyanyi dan melukis. Wah, bagusnya. Membaca ni memang hobi yang bermanfaat. Jadi, macam mana hobi membaca tu boleh bermula? Saya mula menanamkan sifat membaca saya sejak saya dah ada satu lagi. Ibu saya seorang pustakawan. Setiap kali dia keluar nak berurusan dengan uh, pihak jualan buku ke ataupun dia nak berurusan dengan pesta buku, dia akan bawa balik satu buku cerita untuk saya. Jika buku keputusan perperiksaan saya baik ataupun saya berani nak cuba sesuatu yang baru, ibu pasti memberikan buku sebagai ganjaran. Dari situ lah saya minat buku. Sebab setiap buku bawa saya ke dunia yang berbeza. Uh, Mak kata pepatah, bacalah seribu buku, berjalanlah seribu batu. Sampai sekarang, saya tak boleh berpisah dengan buku. Hebat! Bila seseorang suka membaca, dia pasti banyak idea dan kosa kata. Jadi, bila pula awak mula terfikir nak menulis buku ni? Hmm, saya mula terfikir nak menulis buku sejak saya darjah dua lagi. Ibu saya tahu saya minat buku. Dan saya selalu tanya dia, macam mana buku tu boleh buat eh, boleh terhasil eh. Uh, di, untuk mengisi masa lapang saya ketika negara kita dilanda wabak COVID-19, uh, ibu mendaftarkan saya masuk ke bengkel penulisan kreatif kanak-kanak. Bermulalah kisah saya sebagai penulis tilik. Saya saya mula menulis dari kanak-kanak seusia saya supaya cerita yang saya sampaikan tu lebih dekat dan sampai dek ke hati mereka. Wah, tanya. Tajuk buku yang awak tulis tu apa ya? Dan boleh kongsikan sedikit jalan ceritanya? Alhamdulillah, saya sudah berjaya untuk menulis dua buah buku cerita kanak-kanak yang bertajuk Seronoknya Gedung Ilmu dan Misi Yaqub. Cuba tengok ni. Cantik kan? Cantiknya. Seronoknya gedung ilmu, kisahnya tentang saya berkunjung ke perpustakaan Tun Raja Uda di Selangor. Manakala misi Alkabits tentang saya juga yang berjaya menjana pendapatan dari permainan Alkabits demi mencapai satu misi. Menarik betul. Bila mula menulis tu? Macam mana prosesnya? Dari mana awak dapat idea? Dan macam mana awak susun cerita? Secara jujurnya lah kan, saya menulis waktu tu berdasarkan pengalaman saya sahaja. Lepas tu, saya akan susu cerita satu demi satu mengikut buku yang saya pernah baca. Kemudian, saya draft jalan cerita dalam buku nota saya. Lepas tu, dia akan dihantar kepada guru pembimbing untuk nak tengok, nak check uh, semula saya punya penulisan. Barulah dihantar ke editor untuk editor tu nak edit-edit saya punya tu. Lepas tu, dia akan hantar ke pihak penerbitan. Masya Allah, kagum saya dengar. Tapi mesti ada cabaran juga kan? Apa yang paling susah masa awak menulis buku ni? Betul tu. Kadang-kadang kalau saya dah tengah menulis paruh jalan, otak saya blank. Saya lupa nak cakap apa. Lepas tu kadang-kadang saya rasa macam saya penat dan malas, nak, dan malas nak berusaha lagi. Tapi bila saya baca buku-buku lain, boleh buat saya rasa macam motivated nak berteruskan semula. Sampai siap. Siapa yang beri semangat pada awak masa tu? Ibu bapa saya banyak sangat memberi dorongan semasa saya sedang menulis. Uh, mereka pun memberikan komen. Sama seperti kawan-kawan saya juga. Bagusnya. Baiklah, Irene. Tahniah saya ucapkan atas penerbitan dua buah buku yang wow itu tadi. Soalan saya seterusnya, apa perasaan awak masa tu ya? Saya rasa sangat gembira dan terharu. Pegang buku tu buat saya rasa macam mimpi jadi kenyataan. Semua usaha keras tu berhas, uh, berbaloi bila nampak hasilnya. Saya pun rasa bersyukur juga sebab ramai sekil ramai orang di sekeliling saya support saya. Saya pun bangga dengan kisah awak ni Airi. Lepas kejayaan ni, adakah awak nak menulis buku lagi? Insya-Allah saya nak tulis lagi. Mungkin buku ketiga lebih kepada motivasi pelajar. Saya nak kongsi pengalaman saya dan semangat saya kepada semua orang pula. Bagus semangat tu. Sekarang, sebelum kita tamatkan segmen ini, apa pesanan awak kepada kawan-kawan yang suka membaca tapi belum berani menulis? Just nak pesan. Jangan takut untuk mencuba. Kalau kita suka membaca, sebenarnya kita dah ada banyak idea dalam kepala. Cuma kita kena berani huraikan satu demi satu. Ha, cakap pesan satu demi satu, bak kata pepatah, sedikit demi sedikit, lama-lama jadi bukit. Haa, uh, tak ada hal lah kalau hasil tulisan pertama tak sempurna. Yang penting kita berani cuba. Lama-lama kita akan jadi lebih baik punya. Betul sangat tu. Daripada membaca, kita belajar. Daripada menulis, kita berkongsi. Dua-dua sangat penting untuk jadi insan yang berilmu dan kreatif. Terima kasih Airin atas perkongsian yang sangat berinspirasi kepada semua hari ini. Semoga kisah awak menjadi contoh kepada semua murid di luar sana bahawa hobi membaca boleh membuka jalan kepada kejayaan besar dalam hidup. Airin, saya tunggu tahu buku motivasi awak nanti. Okey, Fakihah. Itu sahaja untuk segmen suara inspirasi murid kali ini. Teruskan bersama TVPSS untuk kisah-kisah hebat yang lain. Bersama saya Fakihah Mardiah dan tetamu jemputan kita, Airin Zahia mengundur diri. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Bye. Bye.